Gunung Daik berdiri megah, angin sepoi menyejuk hati. Datang bertamu tak ingin sudah, hati terpaut di negeri ini. Hari-hari terakhir di Bumi Lingga terasa syarat dengan perasaan yang menyentuh hati kami. Keluarga Abang Rahul menyambut kami seakan-akan keluarga sendiri. Kini, kami merasa sebati dengan tanah nostalgia ini. Istimewanya kali ini, kami berpeluang belajar bersama Abang Rahul tentang cara membina rumah tradisi Melayu. Bagi kami, ini bukan sekadar ilmu binaan. Ianya ialah satu warisan mahal untuk generasi baru seperti kami. Tempat jatuh lagi dikenang, ini kan pula tempat bermain. Inilah penutup kisah kami di Lingga dari saya dan Ishak. Semoga anda terhibur. Pagi ini karena hujan, tak boleh main aktivitas lasak. So, baik kita pergi ke Daik dengan semua keluarga yang ada kat sini. Kita akan tengok gerakan pangan murah. Kalulah, kamu orang Jakarta ke orang Lingga ni? Coba. Orang Jakarta ke orang Reson? Orang Reson. Ini baru Ray lah. Kasih tahu coba, ini baru Ray. Tak tahu. Tak tahu dah cakap apa. Coba maksud dia Kijang? Itu artian kepanjangan dari kerjasama Indonesia-Jepang. Sebab kalau kat Malaysia ada kancil, kenari. Itu dia Ijal, masih sakit mulut dia. Gigi dia rapah je kalau dia sembang. Saya minta maaf sangat-sangat lah kalau saya susah nak bercakap, saya tak senyum, muka saya macam marah orang. Bukan saya sombong, tapi sebab saya sakit mulut. Itu yang saya selalu gaduh dengan dia nih. Kalau shoot tu dia. Kita semua satu keluarga akan ajak Ijal lihat gerakan pangan murah di Daik. Oke, sekarang kita dah sampai di lapangan Hang Tuah. Nah, ini dia acara dia oleh Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Oke, kita live sekarang ini ada Rare TV dari Malaysia. Rare TV. Rare TV. Rare TV. Ini tu acara gerakan pangan murah yang diadakan sama pemerintah Republik Indonesia. Itu jadi beras-beras itu untuk membantu warga-warga untuk macam itulah beli-beli beras apa gula tadi, minyak makan. Jadi harga di sini tu lebih murah. Walaupun hujan-hujan seperti ini, mereka tetap datang juga ke acara ini karena harga pun memang murah, lebih murah dari standar. Itulah program pemerintah untuk membantu ketahanan pangan di Daik Lingga ini. Kalau orang di Lingga ni kebanyakannya bekerja dengan kerajaan. Abang Rahul dia kerja dengan Kementerian Wisata, Kementerian Pelancongan. Bapak Tarmizi kerjanya dengan Kementerian Pertanian. Adik Abang Rahul, Abang Kais kerja sebagai polis. So kebanyakannya semua kerja kerajaan. Satu kalau kita tengok dekat Lingga ni akan ada banyak kantor-kantor ataupun pejabat-pejabat kerajaan yang mana membuka peluang pekerjaan kepada orang-orang kampung di sini lah. Oke, so sekarang kita akan bergerak ke Limbung untuk kita mencari gonggong. Genggong tu bahasa sini, bahasa luar dia gonggong. Tapi mana-mana pun sama. Kita lihat macam mana rupa dia, lepas tu kita rasa pula. Jadi kalau di sini kita kan sebut dia bupati. Bupati itu kepala daerah yang memimpin sebuah kabupaten. Kabupaten ni kalau macam di Malaysia itu ibarat dia daerah. Di atas kabupaten atau daerah itu ada provinsi. Nah, Lingga itu masuk dalam Provinsi Kepulauan Riau. Provinsi ni pula kalau di Malaysia tu lebih kurang negeri. Itulah. Kalau Malaysia datang ke Indonesia, kita pening sikit dengan istilah-istilah nama ni. Padahal benda yang sama tapi sebutannya, perkataannya lain. Tambah pula kalau cerita tentang huruf ni, E jadi A, A jadi E. Itu kau punya masalah. Oke, so sekarang kita ada masalah. Jembatan tuh seperti dah patah.
Mereka sedang double check. Oke, ke bang. Dijal dah bagi horn, dia bilang oke, tapi tak pasti lagi. Straight je. Oh, sini sikit. Terus. Sini sikit je. Jangan sana sangat. Okey, macam ni. Ya, terus. Terus. Ya. Wah. Oh, siapa yang betulkan jembatan ni? Sekarang kita berada di Kampung Limbung, kampung tepi laut, kampung transmigrasi. Kebanyakan orang di kampung ni ialah orang Jawa. Mereka berpindah ke sini semasa zaman kolonial Belanda. Plannya nak beli genggong. Kalau gonggong tu dia biasa orang nyelam di laut. Dia ambil, dibawa ke sini. Dia dipuasakan, dia tak makan apa-apa, dia taruh di bawah kan. Jadi dia tak berlumpur, bersih. Macam tu, tu dipuasakan. Tapi kalau seandainya dia nyelam, ambil terus jual, tu kotor banyak pasir, tak sedap. Genggong, ui. Tu besar-besar. Fresh ni, fresh. Besar sikit lah Ni gonggong betina. Yang biasa dikonsumsi, yang biasa dimakan, yang dijual, inilah dia gonggong betina. Kalau gonggong jantan bentuk dia lain lagi. Ini tu masih kotor. Berapa lama biasa nak dia sampai bersih? 1 malam dia bersih. Dia dah tak makan apa-apa kan. Lepas tu jual ke kedai. Macam ni contoh dia. Ni kedai supermarket dalam rumah. Berapa 1 kilo harga dia, Pak? Kalau 1 kilo yang ukuran ini 17.000, 3 kilo 50. Oh, ini dia yang besar. Orang Australia panggil dia Shaka. So Lingga ialah antara pulau yang mempunyai sumber hidupan laut yang dijual ke serata Kepulauan Riau ni. Paling jauh ekspor sampai ke Amerika. Katanya orang Asia tak mampu nak beli ketam ni sebab ketam yang ada di sini mahal. Orang Amerika yang mampu beli ketam yang daripada sini. Ni. Okey, dah tahu Mak macam mana cara buat, Mak? Nanti kita buat, tapi Ishak jangan ketawakan Mak kalau tak jadi. Tak apa. Kalau Mak bagi yang tak jadi pun Ishak tak tahu sebab tak pernah. Sebab tak tahu mana yang jadi, mana yang tak jadi. Hasil tangkapan yang pasti tak kumpau. Telur ketam. Okey, so sekarang kita dah beli hasil tangkapan Mak tadi. Sekarang kita akan balik ke rumah untuk memasak pula. Balik. Kalau korang ada di Kepulauan Lingga ni, nampak Gunung Daik tu, korang beruntung. Sebab Gunung Daik tu selalu ditutupi oleh awan. Kalau dekat Swiss ada Gunung Matterhorn, Kepulauan Riau ada Gunung Daik. Dia ada kecantikan dia tersendiri. Cari kat mana pun tak ada gunung bercabang 3 kecuali Gunung Daik. Bila kita bangga, contoh ambil gambar, share, orang yang tengok tu pasti dia pun akan suka. Kita jadikan Gunung Daik kebanggaan warga Nusantara. Oke, ini dia gonggong di rumah Bang Rahul. Kita makan sekali sini. Mantap tak? Yeah. Oh, itu dia. Ikan apa lama masak ni? Itu dia punya kenyal-kenyal dia. Rasa si purih dia dengan lemak dia memang sedap. Tak bisa. Ni telur dia ni paling sedap disedot. Telur dia. Lemak. Itu dia. Itu dia. Woi, sedap Om. Nikmat sampai basah saya punya tangan semua.
berada di rumah Abang Rahul. Kita nak tolong Abang Rahul pasang atap rumbia. So ni Abang Kujuh yang akan bantu kita sama-sama pasang atap. Kita minta ajar dengan dia untuk pasang atap. Sebab saya memang tak pandai sama sekali. Kita sama-sama belajar lah kita Kita belajar dengan Kujuh. Inilah dia atap rumbia. Ni dibuat daripada daun sagu ni. So targetnya sampai siap lah. Kalau tak siap tak boleh pindah. Tak kena duduk resun sampai siap ni. Kalau kita pakai atap sagu, harga dia murah. Seperti Abang Rahul ni beli dalam satu ikat tu 10, dia dalam 10.000 je harga dia. Dia juga ramah lingkungan, lebih sejuk dan lebih nyaman. Dia mempunyai serat alami yang bisa menahan panas lebih sempurna. Dia juga bisa mengurangi bising, tak seperti genteng yang bila hujan tu dia terkena bising pun. Lepas tu, walaupun Ijal yang pasang sengit-sengit, dia tak street, tapi rumah ni tetap estetik. Kalau Ijal yang buat tu pasti ada je yang terkena dengan sengit-bengit dia. Satu atas, satu depan, belakang, depan, belakang. Jangan ajak Ijal buat projek macam ni. Coba bagi nilai berapa dia punya kelurusan ni. 7. Bukan 4. Tak salah 4 rendah betul. Berapa yang betul? 7 lah Jal 7 lah. Nampak je Abang Rahul mulai menyesal. Saudara-saudara, tanda kepercayaan sudah tidak ada lagi. Sekarang akan naik ke atas untuk mengganti Ijal. Cuma dari tadi aku yang buat, laju buat nih. Senang je nih. Macam mana? Nutup dia harus sebelah kanan. Berarti saya tempel dulu. Oke, tempel. Lepas tu Ishak pula tempel. Jadi nutup dia sebelah kanan. Oh, pak macam ni. Okey. Bawah ni pas-pasan ya, bawah dia. Saya ikat ni dulu. Memang style rumah zaman sekarang tak simetris. Dia memang gaya macam ni. Ni, sudah. Rumah mak rusak. Habislah bapak datang. Pakai tali suai lah. Tali rapi ya. Ni lihat ni. Rusak. Ngapa rusak? Tuh Abang Rahul tuh. Rusakkan rumah mak. Tuh. Tak patut. Bagi kita yang rapi aja. Bang Rahul dengan Ijal ni sama aja punya perangai tu. Ijal rusakkan rumah Bang Rahul, Bang Rahul rusakkan rumah mak. Tanggung jawab ni oi. Tengok tu. Itulah. Dia orang yang macam tu. Tanggung jawab boy. Saya boleh siapkan. Boleh, cuma sengit-bengit. Cepatlah sikit. Weh, mereng. Mana ada isteri ni? Ni mereng je. Mereng. Tengok betul lah, jangan salah. Aduh. Mereng lagi. Okey, aku follow ni tengok. Dia ada kat sini. Ni betul. Dia kat sini. Ni kat sini tengok mereng dia jauh sangat. Isteri. Ini tak boleh. Lagi. Kau cucuk sini. Abang kena cengok sini. Tahu ni sini kan, sini. Abang cucuk situ. Tahu. Tahu, tapi suruh orang ajar. Ajar anak murid. Sabar dulu. Masuk. Ya. Nanti masuk sini. Salah. Sini. Tu je apa susah. Salah. Betul lah. Salah. Tadi, seharusnya tadi. Betul kan aku kan? Betul lah, orang tak tunjuk tadi. Kau lah tadi tunjuk. Betul lah situ padahal salah. Wah, dibuka dia ulang macam salah ni. Macam mana ni? Siap bang. Tengok nanti hasil dia macam mana. Tadi dia belagak sangat. Okay, Alhamdulillah dah selesai dah kita punya pasang atap. Sengit sikit dah. Budak-budak baru nak belajar, tak apa. Atap rumbia pertama dalam hidup saya. Satu pengalaman yang menarik lah. Saya datang jauh-jauh daripada Malaysia ke Lingga Indonesia ni untuk belajar pasang atap rumbia. Rasa berapa banyaknya zaman ayah-ayah saya dulu lah. Kalau buat rumah akan pakai atap rumbia ni. Lepas tu ada sedikit tragedi lah. Boleh pula crash drone tu. Kita ada bawa 2 drone, jangan risau. InsyaAllah kita akan try guna satu lagi drone. Saya untuk trip ni saya dah angkat tangan lah. Drone semua saya kasih kat Abang Ishak je. Kita kena belajar lagi dengan Abang Ishak dan juga Captain AA. Malam ni kita akan pindah tempat tidur sebentar. Kita akan pergi ke rumah Dian, si Raja Kapur. Dia dah undang Ijal lah. Dari kapal lagi, dari kapal feri lagi dia dah undang dah. Ijal dah tak sabar dah. Wah, gerak dulu.
Wah, ya dulu, Pak. Kita gerak dulu. Assalamualaikum. Salam, cukup masuk. Maaf. Indonesia lagi gelap. Ya Allah. Assalamualaikum. Hari gelap ha. Bapaknya panggil apa? Nama? Wandi. Masih Jawa. Orang tua Jawa, tapi lahir Pekan Baru. Saya Riau. Oh, ini Jawa. Jawa sendiri lain saya. Baru aja sampai rumah. Dia ajak beli martabak. Tapi saya ni tak boleh lah nolak. So kena ikut juga. Alah, kau ajarkan orang yang tak baik pun kau ikut juga. Okey, jom beli martabak. Aku ini Abang Rahul Tadi kita ada jumpa dengan Abang Rahul dan juga keluarga dia dekat hospital. Ni ialah satu-satunya hospital dekat Lingga. Di depan rumah sakit dia ada bangunan cagar budaya, rumah Zuriat Sultan. Untuk keturunan Sultan yang singgah ke sini, dia boleh tinggal di rumah ini. Dia akan kumpul semua pesakit semua kat dalam hospital ni. Kalau sakit makin teruk, dia akan bawa pesakit naik bot terus bawa ke Batam. Dan pernah jadi dulu sahabat Abang Rahul ada sakit appendix, nak dirawat di Batam. Sahabat Abang Rahul tu meninggal di atas bot lah. So kita nak pergi pilih martabak manis. Saya tak pernah makan martabak manis. Biasa martabak daging ayam, itu aja. Dia seorang pegawai juga. Oh ya? Malam kerja ni. Sudah. Dia memang cara hidup dia. Untuk tambah-tambah kan. Aduh. Semua kerjaan abang sikat ni. Oh, ini namanya martabak. Kalau kat Malaysia panggil apam balik. Tapi apam balik sana dia ada dua jenis. Satu yang nipis, satu yang tebal. So sekarang kita dah beli martabak manis dengan martabak telur. Sekarang kita akan cari kopi balang. Kita mau bungkus, bawa ke pantai. Dari Daik ke Palembang, naik kapal duduknya di atas dek. Kalau belum sampai ke Kopi Balang, berarti belum sah sampai ke Daik. Tadi saya masuk, saya perasan ada tempat buku-buku sejarah Melayu, baju Melayu, tokoh-tokoh Melayu sediakan oleh Pak Dali, owner kepada Kopi Balang ni. Salah seorang daripada ahli lembaga adat Melayu, iaitu lembaga yang menjaga cara orang Melayu berpakaian, cara orang Melayu beradab sopan santun, supaya bangsa Melayu kekal dengan identiti-identitinya. Ini dia, satu kopi balang, kopi susu dan satu teh tarik. So, sekarang kita nak pergi menuju ke Tanjung Buton. Ini martabak manis, tapi kita kat Malaysia panggil apam balik. Dalamnya ada coklat sikit dengan kacang. Ini martabak telur, style goreng sikit. Kami bersembang panjang dengan Dian pada malam itu. Nampak je macam masuk air sikit, tapi dia boleh menjadi ilmuwan sejarah Melayu Lingga. Bila bersembang dengan dia, baru kami tahu perkara sebenar tentang kejatuhan Kesultanan Melayu Nusantara. Contohnya, Lanun yang kita sering gambarkan sebagai orang jahat sebenarnya ialah askar upahan Sultan dalam strategi politik dan peperangan. Sejarah yang kami tahu selama ini adalah perspektif dari pihak yang menang ketika itu, yakni Belanda. Stigma ini menjadi salah satu faktor kejatuhan orang Melayu dan pemerintahan Melayu yang pernah kuat dan megah pada ketika itu. Jadi dulu sebelum Indonesia merdeka 1945, Sumatera masih banyak kerajaan-kerajaannya. Kita sebutnya Sumatera Timur. Sebab ada evolusi Sumatera Timur itu pembantaian sultan-sultan Melayu di Sumatera. Dibakar, dibantai, dimasukkan ke dalam lubang buaya. Tahun 1945 itu Siak memberikan beberapa ribu gulden yang sama dengan 1,000 triliun rupiah sekarang. Riau dulu masih ada kerajaan, dijanjikan oleh Soekarno untuk menjadi daerah istimewa untuk menarik masuk ke Indonesia. Jadi kata Sultan Siak pada zaman itu, kami kasihkan duit juga sini untuk membantu. Sampai sekarang belum ada. Aku tahu sebab mak aku masih orang kerajaan. Encik. Itu kan sebut dia gelaran orang keturunan. Kasta yang paling tinggi itu Tengku. Kemudian di bawah dia ada Raja. Ni orang Bugis yang diberikan gelar dari Sultan kepada orang Bugis yang dah menjadi panglima. Jadi yang nama-nama dia Raja di awal tu, dia orang Bugis Melayu. Bugis ni dia asal mana? Di tempat Dia sana Sulawesi jauh jauh. Orang Bugis ni dulu suku
merantau bang, di mana sampai Singapura, sampai mana gitu kan. Itulah dia nikah sama orang yang tempatan. Tempatan. Lepas tu ada Syed Sharifah, pemuka agama Arab dengan orang-orang seniman biasa dia. Syed Sharifah tu bukan keturunan Nabi. Keturunan Nabi. Tapi juga itu dijadikan orang kerajaan juga. Kerana dia ada pengaruh besar lah dalam mengembangkan agama Islam. Lepas tu ada Abang Yang, orang Melayu Sumatera Selatan, Sriwijaya. Wan juga Bengkulu, Bangka, Sumatera Selatan juga. Tapi di Daik tak ada banyak wan. Lepas tu baru ada Encik. Boleh dikatakan kasar terendah. Tapi Encik ni tak pernah disebutkan biasanya dengan orang. Orang kerajaan dia yang cuma tahu nama dia. Sebab dia macam Intel. Dapat gelaran Encik itu memang ada nama keturunan. Beza dengan raja yang dibagikan gelaran oleh Sultan. Dialah yang panglima perang untuk menutupkan identiti dia. Maka tak dipakaikan nama Encik. Sampailah sekarang orang tak pakai Encik. Untuk Ramadan 2026, di bawah misi Madrasah Umum, kami merancang untuk menayangkan Kembara Wahyu. Siri ini sebenarnya memaparkan kisah hidup Nabi dari lahir sehingga Nabi menerima wahyu yang pertama. Ramai yang mencadangkan kepada kami supaya tabung dibuka untuk mereka mewakafkan pendapatan untuk membangunkan madrasah umum. Ramai yang nak menyumbang tapi tak pasti caranya. Untuk kali pertama, kami mempelawa penonton yang ingin bersama-sama kami untuk membangunkan madrasah umum. Kami menjangka tontonan untuk Ramadan 2026 ini akan melepasi angka lebih 5 juta tontonan pada tahun 2026. Lebih menarik lagi, perbincangan dengan TV Al-Hijrah juga telah selesai. Kami mendapat lampu hijau untuk disiarkan projek ini bukan sahaja di YouTube oleh TV tetapi juga di televisyen. Wakaf ini bukan sahaja untuk diri sendiri, malah untuk arwah yang telah pergi. Ilmu yang bermanfaat ni sebenarnya salah satu daripada jalan yang masih ada lagi untuk kita kirimkan amalan kepada arwah-arwah yang telah pergi. Jadi booster lagi bila tayangan ini sebenarnya ditayangkan pada bulan Ramadan dan konten ini pula kekal di situ, tidak dipadam-padam. Sumbangan tak kira jumlah. Kalau mampu 100, bagi RM100. Kalau mampu RM5,000, bagi RM5,000. Yang mampu RM5, walaupun sedikit, tetap layak menjadi pendiri Madrasah Umum Kembara Wahyu. Marilah kita sama-sama mendirikan madrasah umum dan bersama-sama kita sebarkan ilmu yang bermanfaat ke seluruh dunia. Pagi ni kita tidur di rumah ni, Dian, si Raja Kapo. Kita akan cari sarapan dulu. Biasa kita sarapan di rumah Bang Rahul kan. Sekarang kita beli sarapan di luar. Ni apa? Ni ada. Kedai dia. Kedai dia. So kita nak rasa mesti ada beza tapi memang makanan dia samalah, soto. Indonesia dia ada sambal ni, sambal hijau. Makan dengan soto dia. Sup dia tak jauh beza lah. Tak jauh beza macam dengan di Malaysia. Gado-gado kat sini dia mie. Patutnya kan kat tempat aku gado-gado semua sayur. Time buka kat sini pak, patutnya ada lontong. Lontong, gado-gado dengan lontong. Saya mulai interesting dengan semua perbezaan ini. Selepas sarapan, kami menuju ke rumah tekad Tudung Mantu Halimah. Sebuah rumah di mana orang kampung bergotong royong menghasilkan tudung mantu yang teliti dan halus dari segi tradisi yang telah diturunkan sejak dahulu. Sekarang kita dah sampai di rumah tekad Tudung Mantu, rumah pembuat tudung untuk orang menikah tu. Harga dia pun mahal juga, berjuta-juta rupiah. Yang kelingkam tu, benang tu, dia bukan benang biasa sebab ada butiran emas, ada butiran perak. Perak ni lah apa? Perak campuran.
Perak campuran. Oh, jadi ini yang mahal dia. Tak ada lagi yang mahal 3 juta. Dia lagi padat gambar dia. Ada lagi. Dia mahal dia perak atau emas dengan bentuk motif tudung mantul ni. Ini motif awal agak tak? Ini tak. Motif bunga kelop paku. Bunga telur paku. Proses pembuatan pun lama, sekitar 1 bulan. Buat bunga satu ni lama ke? Satu ni sebentar lah. Yang ini yang lama. Oh, ni yang lama. Ya, keliling bunga kaki ni yang lama. Ya, semua pakai tangan. Nanti selesai ni ditetas, dililit ubi, pasang oyah. Oyah tu sejenis render. Kami dah 3 tahun belajar buat tudung mantu. Masih dalam belajar ni, masih belum rapi, harus dirapi lagi. Biasanya orang yang buat tudung mantu ni ramai, tapi diorang buat 2 kerja dalam satu masa. Ada yang kerja sebagai cikgu, ada yang kerja sebagai pegawai kerajaan. Diorang akan masuk biasanya petang, malam. Buat tudung mantu ni kerja sampingan diorang. Kain dia kain biasa ke yang ni? Ini kainnya sipon. Dia ada 2 jenis kain, sipon sama sejenis kain jersey situ. Tapi kain sipon ni banyak pesanan daripada kain tu. Kalau dekat Malaysia, dekat Sarawak, nama dia keringkam. Bentuk dia kecil lagi dan motif dia tak sebanyak ini. Keringkam tu cuma sampai sini. Kalau ini tudung mantu boleh sampai belakang. Tak boleh kena air, tak boleh kena bedak, tak boleh kena perfume. Dia lepas pakai langsung kena angin, kita kena gantung dia. Jemur tu tak boleh kena matahari. Maksudnya cuma digantungkan aja, kenakan angin aja. Ini kan dah masuk yang kreasi. Maknanya ni dah campur dengan motif baru diorang buat. Dasarnya dia ambil daripada batik lingga. Batik lingga tu kalau nak gunakan harus ada izin dari Dekran Nasda, salah satu office dekat sini. Tapi motif ni yang buat dia jadi mahal. Sebab semakin banyak motif, semakin lama pembuatan, semakin mahal dia punya. Kakak Syarifah. Akak ni Syarifah. Syarifah tu dia ada gelar. Syarifah yang buat lagi mahal. Lagi-lagi kalau pakai kain songket, lagi mahal. Tak boleh. Tak boleh. Kain plekat. Harus yang tipis. Tipis, sipon, ceruti boleh. Sutra boleh tak? Sutra boleh, cuma susah nampaknya. Oh ni akak yang dah jadi. Oh. Ini yang dah siap, tapi yang ni model lama punya. Model dirahsiakan. Yes. Motif lama dia tak berapa rumit sangat. Dia simple-simple macam ni. Tapi dia tahan lama abang Tahan lama. Ini hitam. Warna dia tak kisah kan? Kalau pakai tudung warna kuning, tandanya orang keturunan Sultan. Kalau pakai warna hijau, tandanya ada keturunan Syarif, Syarifah dan juga Said. So macam kita, baik kita beli warna selain daripada warna hijau atau warna kuning. Semua perempuan boleh pakai, tapi dia ada beza warna, ada beza tingkatan dia. Tak kisah, tapi jangan pakai warna kuning. Kuning tu punya kebesaran. Walaupun foreigner datang, cara pakai dia tetap ikut cara lingga lah, sebab masih nak mempertahankan adab ni tadi tu. Yang nak jual pun kena ni lah. Betul? Tapi sebenarnya okey je. Misalnya kau nak beli kan untuk rumah kau misalnya tak ada apa pun, tapi kau nak beli warna hijau, okey je. Makan dekat daik boleh, tapi tak izin ke apa ke, macam gitulah bahasa dia. Dia seperti tak menghormatilah, sebab ini ialah nilai masyarakat di Lingga. Ini ialah kain khas Lingga yang mana warna yang dipakai oleh seseorang tu sebenarnya main peranan. Bukan saja-saja kita boleh pakai apa saja warna yang kita nak. Adab untuk kita menghormati adab resam yang kita dah pelihara sejak daripada dulu. Setelah dari rumah Tekad Tudung Manto, sekarang kita akan balik kemas-kemas karena besok kita akan pergi meninggalkan Dahik. Sedihnya. Sedihnya, tipunya. Sekarang ni kita nak pergi bergerak ke Gelam untuk kita tengok ada satu roti yang famous dekat Lingga ni, yang pembuatan dia masih lagi tradisional sampai sekarang. Bila masuk je kampung Gelam ni, kita punya perasaan, wah, suasana kampung dia memang betul-betul mendamaikan lah. Cantik, bersih kampung ni, tak ada apa, tak ada sampah dia. Nampak tak tu? Burung naik belakang kita. Rasa macam nak tinggal sini, terasa macam balik kampung. Ini dia drone yang akan saya pakai, menggunakan drone Air 2S untuk mengabadikan momen ini di Lingga. Kenapa takut kamera? TikTok ni eh? So, YouTube? Oh, gas. Padan. Ha. Okey. Gunung Dayak pasal 3, pada 1 tinggal 2. Adik jangan mengada-ngada. Nanti akan jatuh cinta. Dah bang. Ni.
Follow. Mantap, terbaik. Follow cepat YouTube ni. Baik. Okey, nonton Bang. Okey, bagus. Sebetulnya kita datang sini cuma mau beli roti bakar je sebetulnya. Pak, masih ada lagi ke Pak? Tinggal pesan orang ni. Oh iya, dah habis. Engkau lah lambat datang sini. Tak order. Bapak biasa dia buka pukul 3 kan. Biasa buat berapa kilo? 8, 9 kilo. Tak ada lagi buat banyak-banyak. Mau beli roti bakar Mak Yam, orang kena datang sekitar pukul 4 ke 3. Kalau datang pukul 5 tu memang dah habis. Roti dia roti kosong, cuma ada bau kelapa, pandan, bau asap dia. Wih. Kalau macam ayam ni katanya kerja main-main. Tapi kalau dah macam tu order dia bukan kerja main-main tu. Cuma dia kerja dalam keadaan yang khusyuk, ikhlas. Ini Abang Rativi ke? Abang Rativi ke? Ya, Kata orang angkatan. Angkatan tu askar. Oh, iyalah saya setuju dengan warna dia memang sesuai. Oh, ya Allah, apa ni? Ayam Allah, dapat juga. Siapa punya ni? Oh, panasnya. Baru dia angkat. Mak Yam kasihan dengan kita. So, kita dibagi lah satu. Kalau ada teh tarik, pasti lagi sedap. Bersyukurlah boleh makan satu je, saya dah bersyukur. So, kalau korang datang ke Daik ni, wajib jalan dekat sekitar kampung ni. Singgahlah rumah roti bakar Mak Yam ni sebelum rotinya habis. Memang sedap, tak rugi. Orang Daik ni macam nilah, apa nama, hidup dia seimbang, dunia dengan akhirat. Dunia dia bekerja, akhiratnya dia balik dengan keluarga, dia menikmati rasa syukur. Jadi apa pun yang dirasakan di situasi macam mana pun dia tetap bersyukur. So memang balance lah between dunia dengan akhirat. Orang Daik, orang baik. Ini baru Kita berhenti dulu di penjual roti bakar. Kita beli roti bakar untuk kita makan di rumah Dian dengan ibu dia. Sebab lepas ni kita tak jumpa lagi dengan dia karena besok kita akan keluar dari Daik. Emang orang mana? Jalengka. Oh, Jalengka. Ini Jarambah ke dia? Nah, kau yang orang dia? Orang lemur oke. Ini Jarambah ke dia? Lila. Di sini kita? Di Sumatera kemarin mah lila. Oh, di Denges Nila sih. Kemarin ngobrol cuma teh. Ayo orang Bandung lagi jual roti bakar. Aku tak paham. Patah. Orang Jawa je aku dengar. Akhirnya aku sembang Ijal tak paham. Tadi dah ngopi ke so. Betul. Okey, turun Mang Ujang. Siap. Okey bang, terima kasih. Okey, sama-sama. Bilang hatur nuhun Mang Ujang. Hatur nuhun Hojang. Hatur nuhun. Hatur nuhun Mang Ujang. Mang Hujang. Sana Mang Ujang. Hatur nuhun Mang Hujang. Mang Ujang. Mang Ujang. Hatur nuhun Mang Ujang. Mang Ujang cakap apa? Sama-sama. Okey, itulah kata baru yang Ijal belajar hari ini. Benda tu bang. Terima kasih Mang Ujang. Mang Ujang. Mang tu bang. Ya. Sebelum kami pulang semula ke rumah Abang Rahul, kami ambil masa sedikit untuk bersilaturahim dengan Ibu Dian. Seperti yang kita tahu, di Lingga, gelaran seperti Raja, Tengku, Said dan Sarifah masih dipelihara. Dan Ibu Dian merupakan salah seorang pewaris gelaran Encik. Dari kerajaan kita dulu pun banyak yang orang dagang. Berdagang kan ke sini. Orang dari Bugis, orang dari Aceh, dari Buton, bawa barang-barang dagangan, bawa segala macam makanan ke sini. Bahasa Melayu yang kita pakai sekarang ni bahasa dagang. Pada zaman dulu ni nama dia bukan bahasa Melayu. Ni nama dia bahasa dagang. Orang dari Buton, dari Filipina, orang daripada Thailand, orang daripada Arab menggunakan bahasa ini kerana bahasa ini paling mudah untuk dipelajari. Bahasa ini juga bahasa ramai di pasar yang Riau tadi ni, Riau. Tapi Melayu dah mulai nampak bangsanya, makanya digantilah dengan sebut bahasa Melayu. Dia beritahu kenapa pandai sejarah, sebab dia bilang mak saya encik. So dia menjual nama encik, itu yang kena tahu. Zaman-zaman dulu orang panggil orang tua kita encik. Kalau kita orang yang pakai Said, Sarifah itu kita panggil mak engku, pak engku. Jadi panggilan sekarang kan keturunan Said pun keturunan dah sudah kurang. Kenapa? Kita kan sudah banyak
nikah dengan orang luar kan. Jadi kita tak dapat gelar lagi. Kalau kami orang cik ni masih di bawah orang luar, tapi masih termasuk orang-orang kasta-kasta itulah. Orang tua kita juga pun jadi di istana-istana raja-raja ni, paling tidak dia jadi pengawal, jadi orang itu. Tapi setelah pensiun lagi ngurus inilah, ikut-ikut di lembaga adat. Lembaga adat Melayu tu mendukung dia melestarikan, mengangkat adat-adat istiadat kita yang harus disejalankan dengan agama. Kita sering datang dari Batam, barusan datang Kelam. Mereka nak bersembang kisah adat istiadat ni lah. Kita kerjasama dengan kebudayaan untuk melestarikan nilai-nilai tradisional. Dulu main gasing, pakaian baju kurung, bahkan dibuatlah awang dayang tu. Apa lagi kalau ada istiadat perkahwinan tu, kita nak minang tu, pergi lagi merisik nanti. Misalnya mamak pergilah ke tempat pihak perempuan tu, nanti pula datang meminang. Meminang tu dah tahu pasti bahawanya ini tidak dia yang punya, boleh datang minang. Barulah nanti diikatlah cincin. Hari acara pernikahan Quran tu, janjilah prosesnya kat mana, tentulah mas kahwinnya apa segala macam. Itulah. Baik dari segi berpakaian, zaman sultan dulu berat itu tak terikut itu dia punya aturan. Kalau misalnya salah satu datuk pakai baju tak pas, suruh balik. Kalau yang tak pakai baju kuning, itu tandanya rakyat biasa, suruh balik. Negara Kesatuan Republik yang sekarang, kita tak nak menghilangkan identiti kita sebagai bangsa yang besar pada zaman itu. Suku daerah tu kan dah dibuat dari budaya. Maknanya kebiasaan orang-orang di daerah tu kan dah tahu terbentuknya dalam suku tadi ni. Jadi itulah diadakan Lembaga Adat Melayu untuk satu, dia memantau, meninjau apa yang dibuat oleh pemerintah itu apakah sesuai dengan daerah dia kan. Itu biar tak jauh-jauh dari kebiasaan orang Melayu yang dulunya begitu. Untuk mempertahankan, jangan sampai adat istiadat kita dah tidak sesuai dengan itu, tidak mencerminkan lagi. Makanya dibentuklah adat itu. Dia sebagai mitra lah dengan pemerintah, begitu juga dengan LAM. Tapi LAM ni fokus kepada adat istiadat. Kalau LAM apa dah sesuai dah dengan adat istiadat daerah sini, kalau nak berbuat sesuatu itu ya. Ni kita buat gantungan kunci. Ya tak? Gantungan kunci macam ni. Boleh lah share. Ada 3 je benda ni. Thank you. Ini baru rare. Salam dengan rumah. Hati-hati Salam buat keluarga. Assalamualaikum. Kami pulang dulu. Baru sembang dengan mak tadi. Dah malam. Hati-hati. Terima kasih banyak, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Lingga di atas kenangan manis yang mengusik hati kami. Kalau ada sumur di ladang, boleh kami menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Seterusnya kami akan menuju ke pulau yang pernah dijadikan mahar oleh seorang sultan kepada seorang puteri raja, iaitu Pulau Penyengat. Nantikan kami di episod yang akan datang. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru rare. Kalulah awak genggong. Ya. Mana? Wei, bahaya, selamat kita. Ketam yang mahal. Wei, ada tak kucing lagi. Dengan rasa sipu dia yang rasa apa? Ni apa? Genggong. Tak, bukan. Biasa apa? Segar. Bukan. Ni tutut. Genggong. Putus. Yeah. Apa putus? Jangan dimakan ini. Janganlah. Tak tengok aku makan ke tadi? Tengok aku makan. Kejut saya. Macam mana buat pantun dia? Lupa dah. Saya budak baru belajar. Buah ban apa? Kan? Nampak kan muka? Nampak kan? Okey, sekarang kita dah sampai di apa? Lupa apa? Tengok.
Tanjung Buton. Terjadilah nak pergi solat Jumaat dekat Kota Tinggi masjid.